Okay guys, Assalamualaikum. So, kali ni jom kita sembang pasal phone mid-range Honor yang terbaru iaitu Honor 90. Dan sebenarnya aku agak minat juga pada phone mid-range Honor sebab selalunya package yang ditawarkan cukup solid lah. Kita boleh tengok pada Honor 50, Honor 70 sebelum ni memang sebuah phone mid-range yang sedap gunalah lah. So, this time Honor 90. Berbaloi ke beli, apa yang best, apa yang kurang best. Aku dah pakai lebih daripada 2 minggu. So, aku nak share lah apa yang aku rasa pasal Honor 90 ni. Alright, let's go. Okey, pertama sekali aku nak cakap dari segi dia punya design. So, Honor 90 ni sebenarnya dia tak jauh beza sangatlah design dia compare kepada Honor 70. Dia masih lagi gunakan modul kamera untuk bulat ni. Tapi ada sedikit kelainan. Kalau kita tengok betul-betul dia punya modul kamera dia, bulat dia sekarang macam bentuk mata sikit ataupun bentuk bulan eclipse sikit. Untuk bahagian hitam kamera ni, dia sebenarnya bentuk bujur. Dan aku perasan dia punya kamera pun pun kali ni agak tinggi juga. So, hati-hati sikit lah kalau korang guna telefon ni tanpa casing. Dari segi overall design back panel dia nampak kemas Dia jenis frosted mate And aku suka lah sebab kesan cap jari memang tak lekat langsung sepanjang penggunaan aku dengan telefon ni So nampak bersih sajalah sepanjang masa Dan untuk warna yang aku guna ni adalah warna peacock blue So kenapa peacock? Sebab kalau korang tengok dekat-dekat back panel dia Dia macam ada design feather, bulu binatang, bulu peacock sikitlah Dan warna biru dia macam ada campuran-campuran warna kuning, merah-merah sikit bila kena cahaya Overall design dia memang cantik lah. Memang nampak premium. Cuma satu perkara kalau kita tengok pada back panel belakang ni dia masih lagi ada certification tong sampah made in China. Kebanyakan phone lain dah tak letak dah. So hopefully next time owner dah boleh buang dah benda ni. Sebab dia nampak macam kurang kemas sikit lah pada mata aku. Anyway bila pegang telefon ni memang sedap memang selesa sebabkan back panel dia melengkung dan juga phone ni agak ringan pada 183 gram dan juga nipis 7.8 mm sahaja. Nice. Okey, untuk bahagian depan pula, telefon ni datang dengan screen size 6.7 inci AMOLED jenis curve, jenis melengkung. Tapi dia tak obvious sangat lengkungan dia. Kalau kita tengok daripada depan, masih boleh nampak screen dengan penuh. Tak terpotong lah pada bahagian kanan kiri ni. Mungkin ini disebabkan darjah lengkungan dia tak tinggi sangat. So overall boleh kata lebih jelas nak guna And sekali pandang dari depan pun macam flat screen pun ada Ok dari segi kualiti screen dia pula memang superb lah Kalau kita tengok ranking di SO Mark untuk display Dia dapat ranking yang sama macam screen phone flagship Oppo Find X6 Pro So memang padu lah dia punya display Dan sepanjang aku guna aku boleh kata ni antara screen phone mid range yang terbaik dekat pasaran Warna dia cantik, tepat, tak ada masalah kau guningan bukan macam nothing phone tu tu And overall untuk kau guna harian pun rasa cukup best dan kalau korang selalu tengok Netflix ataupun Amazon Prime dia support kualiti sampai HDR so bila tengok tu rasa lagi best lah lagi cantik compare kepada Full HD yang biasa Ok, keistimewaan telefon Honor 90 ni yang korang memang takkan dapat pada phone yang lain adalah dari segi eye protection. Dia punya skrin dia ada banyak feature mengenai eye protection. Yang pertama, dia punya PWM dimming frequency sangat tinggi. Paling tinggi kat pasaran 3840Hz. Gila Aku agak amazed dengan apa yang owner buat ni. Sebab kalau nak banding dengan frekuensi iPhone, hanya 480Hz sahaja. So, PWM dimming yang tinggi 3000 lebih ni bermaksud skrin pada telefon tu kurang flicker dan lebih selamat pada mata pengguna especially bila guna dalam tempat yang gelap. Aku dapat rasa jugalah dia punya perbezaan compare kepada aku bawa iPhone ke tempat tidur dan juga bawa telefon ni ke tempat tidur. Skrin dia boleh kata lebih sedap mata memandang dan juga slightly kurang stres sikit lah pada mata kalau aku consume lama-lama. Itu apa yang aku rasa lah. By the way, on top of PWM dimming yang tinggi ni, dia juga ada feature dynamic dimming dan juga circadian night display yang katanya boleh tambah baik kualiti tidur korang. Okay, cakap pasal dia punya screen, kena sentuh pasal dia punya speaker sebab ini boleh kata combination lah kalau tengok movie, screen dengan speaker kena padu kan tapi eh, dia punya speaker tak padu sebab telefon ni ada satu speaker saja pada bahagian bawah mono speaker masih lagi kelemahan yang sama pada telefon ni kalau Honor 70 pun mono speaker, di start Honor 90 pun mono speaker dan kualiti dia pun tak adalah sedap sangatlah so bab ni aku rasakan boleh jadi deal breaker kalau korang suka dengar lagu ataupun tengok konten guna speaker. When a horse gets pregnant, it knows right away. That's it. it changes the way it eats, it changes its gait, it bites all so, the other horses who come too close. It's too bad we're not horses. It is too bad. It'd be great to be a horse and even have like a mother. Okay, kita fokus balik pasal perkara yang baru Dia punya kamera So, kali ni Honor 90 dia dah upgrade dia punya megapixel Sebesar 200 megapixel F1.9 Dan ini hasil-hasil gambar kamera utama dia Overall, aku boleh kata aku suka warna dia Dia pekat sikit tapi tak terlalu pekat Ada feeling-feeling natural pun ada and korang boleh tengok lah contoh pada gambar kapal terbang ni warna dia cantik, pop up, kawalan cahaya pun sangat bagus and of course detail sangat banyak sebab pixel yang tinggi kalau kat masjid ni pula korang boleh tengok lah gambar memang solid warna baju warna-warni ni memang cun, detail sebanyak overall aku puas hati lah dengan hasil gambar dia dengan harga yang ditawarkan dapat kualiti gambar macam ni memang best lah ada rasa macam kualiti form flagship pun ada dan kalau korang nak tengok dia punya kualiti bokeh dia ini contoh sampel dia fokus kepada ketupat dan belakang ni dia blur elok dan sampel kedua gambar bunga belakang tu bokeh memang cantik natural bokeh bukan fake punya bokeh lah dan untuk gambar zoom 2 kali ganda pun boleh kata masih lagi solid macam normal 1 kali ganda 2 kali ganda masih lagi sharp tapi kalau lebih 2 kali ganda macam 5 kali ganda macam tu dah mula nampaklah kualiti dia kurang sharp dan kurang cantik lah Anyway untuk gambar waktu malam ataupun tempat yang gelap memang okey sebab sensor dia besar dapat capture lebih banyak cahaya dan dia punya exposure control boleh kata top notch lah. Kau orang boleh nampak dekat bangunan tu cahaya tak over glowing sangat. Kawalan cahaya yang sangat bagus dan langit pun masih lagi hitam elok. Nice. Alright, selain daripada dia punya kamera utama, ada juga kamera ultra wide 12 megapixels and aku boleh check up berbanding pesaing dia dengan harga yang lebih kurang, aku rasa kualiti ultra wide dia lebih bagus. But details dia memang perasan lebih banyak dan dia punya warna dia masih lagi maintain cantik macam kamera utama. Alright, untuk kamera selfie pula 50 MP guys. So siapa yang suka ambil gambar selfie akan suka dia punya telefon. Ada pilihan 0.8 kali ganda untuk yang lebih luas ataupun normal 1 kali ganda. So bila pakai MP yang tinggi ni aku perasan gambar selfie dia lebih clear, detail sangat banyak. Cuma dia punya kulit dia masih lagi macam dulu iaitu sedikit soft. Alright, tu pasal gambar untuk video telefon ni boleh rekod 4K 30 frames per second dan ini adalah sampel dia. Okey, sekarang pasal dia punya bateri. Ha, solid ke bateri dia. Ha, sepanjang aku guna telefon ni aku boleh kata aku confident lah akan dapat satu hari penuh. Bateri 5000mAh ni boleh dapat screen on time dalam 7 ke 9 jam ini contoh aku dapat screen on time 8 jam lebih dari pagi ke malam dan bateri tinggal 5% so walaupun korang selalu guna telefon tu still korang boleh dapat lagi satu hari penuh untuk dia punya charging speed dia 66W super charge 30 minit charge boleh dapat 70% 45 minit dapat 95% dan penuh dalam kurang 52 minit macam tu bagi aku untuk segmen phone mid range ni memang dah cukup laju Okey, satu lagi perkara yang laju pasal telefon ni adalah dia punya performance chipset dia dia datang dengan chipset Snapdragon 7 Gen 1 Accelerated Edition and sepanjang penggunaan aku aku boleh kata cukup lancar lah cukup smooth tu tu skor pun nak dekat 700,000 so aku tak boleh complain sangat lah dengan harga dan tawarkan prestasi dia memang solid dan lagi pun dia punya RAM besar sebesar 12GB ada RAM Turbo sampai 7GB dan juga dia punya storan dia sangat besar juga Ada pilihan sampai 512GB Dan macam biasa dia support 5G, support NFC, Wi-Fi 6 Dan juga gunakan sensor cap jari dalam skrin Ok, akhir sekali pasal dia punya software Magic OS 7.1, Android 13 Software dia boleh kata simple, kemas yang baru sekarang dia dah boleh dah extract tulisan dari gambar so kalau gambar tu ada tulisan ataupun ada nombor phone ke just tekan dekat bahagian bawah ni dan dah boleh dah copy text dekat gambar. Mudahlah nak paste ke WhatsApp ke ataupun nak edit dulu sebelum paste pun tak ada masalah. Cuma satu je dari dulu please lah owner. Kalau tarik kat tengah ni bagilah pilihan untuk tarik notification drawer dan bukan owner search ni. Sebab personally aku kurang minat sikit kalau kat tengah ni ada search. Aku lebih suka kalau tarik terus tarik dia punya notification drawer dan juga shortcut-shortcut dia sekali lah. Ok guys, itu sahaja review untuk Honor 90 ni. Personally, aku rasakan still sebuah foamy race yang solid, sedap guna. Sama yeah. macam Honor 70, Honor 50 sebelum ni. But, kelemahan yang sama juga iaitu dia punya speaker. Ada satu speaker saja pada bahagian bawah dan kualiti pun biasa sahajalah. And lagi satu pasal IP rating. Dia tak ada IP rating apa-apa. So, hati-hati sikit kalau dekat dengan air lah. Jadi, itu saja komen sikit pendapat korang pasal telefon ni. Like video ni kalau korang suka. Dan subscribe to channel aku kalau belum lagi like, subscribe. Thank you support. Dan jumpa lagi pada video yang akan datang. Next video, aku akan bandingkan Honor nanti dengan pesaing dia. Alright. Bye-bye. Jumpa lagi.